Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la الحمد لله القائل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang akan mendapat kebahagiaan, yang akan mendapat kejayaan hidup di dunia maupun di akhirat. Khutbah pada hari ini akan berbicara berkaitan sabar dan syukur nikmat dalam ujian. Muslimin para tamu Allah yang dikasihi, hari ini negara kita malah seluruh dunia dilanda pelbagai bentuk musibah dan ujian yang menimpa umat manusia. Ada yang diuji dengan positif COVID-19,
Ada yang diuji dengan musibah banjir, ada yang diuji dengan peperangan, ada yang diuji dengan kehilangan harta benda, ada yang diuji dengan pembunuhan, ada yang diuji dengan kehilangan orang-orang yang dicintai, sehingga menjejaskan sumber pendapatan dan sebagainya. Sebagai hamba Allah yang beriman, yang percaya dengan takdir qada dan qadar, sudah semestinya kita bergantung. Kebergantungan kita hanya kepada Allah semata-mata. Justru sifat sabar amat dituntut dalam menghadapi dan menguruskan segala ujian yang menimpa. Malahan sifat syukur terhadap ujian itu juga memainkan peranan untuk menjadikan seseorang itu mempunyai tahap keimanan yang luar biasa. Hadirin para tamu Allah sekalian, sifat sabar dan syukur adalah sebahagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala bagi manusia dalam menjalani kehidupan. Dengan bersikap syukur, manusia dapat meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpah rahmat dan kenikmatan rezeki selama mana hidup di dunia ini. Tentunya nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya berupa kesenangan sahaja. Kesusahan maupun kekurangan juga boleh menjadi nikmat yang diberikan untuk menguji hati seorang hamba Allah. Bahkan dalam kesusahan sekalipun seseorang dapat merasakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala apabila dihadapi dengan kesabaran dan ucapan syukur. Dan tingkat kesabaran yang tertinggi, tingkatnya adalah sabar ketika ditimpa suatu penyakit, kematian, kecelakaan, kehilangan harta dan sebagainya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Baqarah ayat yang ke-177, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladzina sadaqu wa ilaika humul muttaqun. Dan ketabahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil. Orang-orang yang sedemikian sifatnya, mereka itulah orang-orang yang benar beriman dan mengerjakan kebajikan, dan mereka itulah orang yang bertakwa. Dengan keyakinan yang mantap, dengan keyakinan dan keimanan seperti ini, maka seorang itu akan tetap teguh dan kuat meneruskan kehidupan. Rentetan daripada situasi pandemik COVID-19 yang telah melanda seluruh dunia, ada yang selamat daripada ujian dan ramai yang tewas serta menghadapi kesukaran melaluinya, tidak mampu menerimanya dengan hati yang tabah, mengalami kemurungan dan tekanan perasaan, sehingga ada yang sanggup mengambil jalan singkat dengan cara membunuh diri. Di sinilah terletaknya peri penting sifat sabar dan syukur untuk dipupuk dan disemai agar kita menjadi seorang mukmin yang sentiasa bersedia menghadapi apa jua kemungkinan. Sebagaimana pepatah Melayu ada mengatakan, alah bisa tegal biasa. Maka sudah semestinya pelbagai ujian dan cabaran yang perlu dilalui di luar kebiasaan kita dalam norma baharu tersebut memerlukan kesabaran yang tinggi agar kita tidak mudah berputus asa dan berharap dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa dekat dengan hamba-Nya. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surah Yusuf ayat yang ke-87, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah melainkan kaum yang kafir. Muslimin yang dirahmati Allah, bersabar dengan ujian merupakan perkara biasa dan hendaklah dipraktikkan dalam kehidupan seharian kita sebagai seorang mukmin. Tetapi bersyukur dengan ujian yang menimpa dan terpilih untuk mengharungi ujian tersebut adalah perkara yang luar biasa yang perlu diwujudkan dalam diri saat menghadapi kesukaran untuk hidup dalam norma yang baru pada hari ini. Hal ini kerana sifat syukur
itu yang akan membuat seseorang itu merasa tenang. Sifat syukur itu akan membuat seseorang itu merasa bahagia walau sedang diuji. Dan inilah yang dikatakan rahmat di sebalik ujian yang menimpa. Dalam surah Ibrahim, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang ke-7, wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambahi nikmat-nikmatku kepada kamu, dan demi sesungguhnya jika kamu kufur, engkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Satu kisah dinukilkan dalam kitab suci Al-Quran untuk menyedarkan kita sebagaimana keperitan yang dihadapi oleh Nabi Ayub alaihi salam. Baginda diuji dengan musibah yang amat berat, dijangkiti penyakit yang sangat teruk selama 18 tahun, sehingga lemah seluruh tubuhnya, kesemua hartanya binasa, malah kehilangan seluruh ahli keluarganya termasuk anak-anak dan isteri-isterinya yang dicintai, meninggalkannya melainkan seorang sahaja yang masih setia bersamanya, iaitu Layyah atau Rahmah, yang merupakan cucu kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Menjadi isteri yang setia, menjaga suaminya walaupun jatuh miskin, walaupun sakit, walaupun dibenci oleh orang ramai, tetapi tetap setia, tidak mengeluh, tidak berputus asa, apatah lagi menyesal dengan nasib yang menimpanya. Baginda tetap berzikir dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, serta bersabar dengan ujian yang diberikan. Dan semangat Nabi Ayub inilah yang perlu dijadikan contoh terbaik dalam situasi kita sekarang yang penuh dengan ujian dan cabaran hidup. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat yang ke-7, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Wahai anak kesayanganku, dirikanlah sembahyang dan suruhlah berbuat kebaikan, serta laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar, dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila ditimpa suatu musibah, lidah mereka sering mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Mereka itulah orang yang memperolehi keampunan dan rahmat dari Tuhannya, dan mereka itulah orang yang mendapat petunjuk. Muslimin yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita menghayati, mengambil pengajaran dan pengiktibaran untuk dijadikan pedoman serta panduan dalam hidup kita. Yang pertama, umat Islam hendaklah bersifat sabar dan syukur sepanjang masa, kerana ianya adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita mestilah mempertingkatkan sifat sabar dan syukur dalam menjalani kehidupan seharian dalam suasana norma baru yang pastinya penuh ujian dan cabaran. Dan yang ketiga, umat Islam janganlah berputus asa dalam menghadapi apa jua keadaan sekalipun, kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala sentiasa dikurniakan kepada hamba-hambanya yang bersabar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Dan di antara mereka pula ada yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami dari azab neraka.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم إنا نسألك بحرمة هذا اليوم أن تكشف عنا كربنا وأن تغفر وأن ترزقنا من حيث لا نحتسب برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله Usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin para tamu Allah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya dan menjauhi diri kita daripada perbuatan keji dan maksiat. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertepatan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadi al hajat. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa ahlik al kafarah wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka bi nabiyyika al amin wa nas'aluka bi asma'ika al husna wa sifatika al 'uzma an tahfaza bi 'inayatika ar rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatika as samadaniyah jalalata malikina al mu'azzam Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj Ibn Al-Marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Allahumma admil auna wal hidayah wat taufiq was sihhata was salamata minka li wali ahdi Selangor Tengku Amir Shah Ibn Sultan Sharafuddin Idris Shah Al-Haj fi amnin wa salahin wa afiyatin bimannika wa karamika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihain lil muwazzafin wal ra'iyati wal bilad wa balligh maqasidahuma li tariqil huda wal rasyad. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu secara berjemaah di rumah-rumahmu, menunaikan zakat melalui lembaga zakat Selangor, mewakaf harta melalui Perbadanan Wakaf Selangor dan menginfakkan harta pada tabung infak jariah umat Islam Tijari dan kepada anak-anak yatim melalui Yayasan Darul Ihsan YD. Allahumma ya dafi'al bala idfa' 'anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bilutfika ya latif innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قيم الصلاة.